ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك ذاكرون وغفرك غافرون. وبعد. Jadi malam ini kita cakap tadi tentang apa kita cakap? Okey, jadi sebelum itu, okey, ada minggu lepas ada Ustaz minta saya jawab tentang apa? Tentang beza antara apa? Perasaan dengan hati. Okey, jadi ada kita ulang balik. Dia kata tak jelas, lepas Ustaz kita silap lagi. Okey, itu begini ya. Okey. Jadi Allah sebut dalam Al-Quran. Okey. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a shadid. Okey. Sini Allah sebut qalbun. Sebenarnya kan dia bukan hati. Bukan hati, kita saja terjemah hati. Dia adalah jantung. Dia adalah jantung. Ayat lain. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Fa innaha la ta'mal absar. Sesungguhnya bukan pandangan yang buta. Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Tetapi buta jantungnya. Allati fis sudur, yang di dada. Allah sebut jantung. Qalbun ala fil jasadi mudghah. Idza salahat salaha al jasadu kulluha wa idza fasadat fasada jasadu kulluha. Ala fil jasadi mudghah. Sesungguhnya fil jasadi, dalam jasad ini ada mudghah. Rasulullah sebut daging sekadar dikunyah. Idza salahat, ada daging itu baik, salahal jasad kullu, seluruh jasad kita jadi baik. Perkataan kita jadi baik, tangan kita jadi baik, mulut kita jadi baik, mata kita jadi baik, telinga kita jadi baik. Wa idza fasada, apabila dia rosak, fasadal jasad kullu, rosak semua sekali. Ala wahya al-qalb, sesungguhnya itulah jantung. Kita pun tak tahu Allah macam mana boleh terjemah jadi hati itu. Allah itu kita tahu. Sebab hati di bahasa Arab bukan qalbun, dia adalah al-kabir. Rasulullah sebut uhillat lana maitatani wa damani. Dihalalkan untuk kita makan maitatani, dua bangkai. Halal kita makan dua jenis bangkai. Wadamani, dan dua jenis darah halal kita makan. Fa'almal maitatani, adapun dua bangkai itu falhut wal jarad, ikan dan juga belalang. Ikan halal kita makan, bangkai ikan mati seraka bukan kita sembelih. Jadi halal kita makan ikan, bukan kita sembelih. Jadi biarpun dia bangkai, halal kita makan. Wal jaradu, belalang. Belalang halal kita makan, tetapi kita saja tidak biasa makan. Halal dimakan belalang. Buat kari kering. Okay. Kalau kawasan utara, kawasan Kedah, memang musim padi itu memang kita makan belalang. Dia macam-macam jenis, ada belalang kunyit, ada belalang hijau. Okey, jadi memang halal dimakan. Wadamani, dan dua darah. Fa ammat damani, adapun dua darah itu
Al-kabid. Ini baru hati. Kabid. Kabid itu baru hati. Hati itu darah. Wattihal, dan juga limpa. Limpa juga ada jenis darah yang dihalalkan kita makan. Jadi kita beri tadi maksudnya jantung, tapi kita terjemah jadi hati. Allah sebut qalbun, itu yang bulat tu, yang selalu sakit jantung tu, yang sekarang ramai orang mati sebab tu. Okey, satu ayat yang Allah sebut lagi. Tadi Allah sebut فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْقُلُوبُ وَلَكِنْ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Dia bukan buta pandangan, tapi buta hati. Hati itu kita memang terbiasa bawa hati itu lah, iaitu buta jantung dia daripada melihat kebenaran. Satu, Allah guna perkataan jantung untuk merujuk perasaan dalaman kita. Yang kedua, Allah juga guna perkataan nafsun. Nafsun. Okey. Kita tengok kisah Nabi Ibrahim yang saya tafsir sebelum ni. Pernah saya baca tentang tafsir surah tentang cerita Nabi Ibrahim dalam surah Al-Anbiya. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Selepas Nabi Ibrahim belasah berhala-berhala tadi, mereka tangkap dia. Dia kata bukan aku yang buat. Kita teranglah, Nabi Ibrahim tak berbohong. Nabi tak berbohong, sifat Nabi tak berbohong. Tapi dia guna bahasa Tauriyah. Saya ulang balik sedikit, kena faham. Nabi tak berbohong. Selepas mereka tanya, قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Mereka bertanya, adakah engkau yang melakukan semua ini kepada Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Yang menghancurkan semua ni tuhan-tuhan kecil ni. Nabi Ibrahim kata apa? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Nabi Ibrahim kata, bahkan yang kasih hancur semua berhala-berhala kamu semua ini, yang besar ini. Yang besar ini, sebab dia tinggal berhala paling besar, dia letak kapak di tangan berhala itu. Dia berhala kecil, banyak berhala kan? Sebab dia kata orang semua agama, yang saya tanya semua agama, Hindu ke, Cina ke, tetap dia percaya ada Tuhan paling besar. Cuma berbeza cara mereka menyebutkan. Orang Melayu awal-awal Islam merujuk pada Allah, kita guna perkataan apa? Siapa boleh cikgu sejarah dia? Siapa guru sejarah? Ditulis batu bersurat, dia guna perkataan apa? Bukan Allah lagi. Orang Melayu guna Islam, dia tak guna perkataan Allah. Dia guna perkataan apa? Dia guna perkataan Sang Dewata Raya, merujuk kepada Allah. Dia guna perkataan Sang Dewata Raya untuk merujuk pada Allah. Wa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tidak menyembah berhala-berhala ini melainkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini Tuhan kecil-kecil, Allah itu Tuhan besar. Okey. Jadi qalu man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Kaukah yang buat ini pada Tuhan kami, wahai Ibrahim? Tak. Mereka kata apa? Dia tak kata tidak. Dia tak kata bukan aku. Itu bohong. Tapi dia kata apa? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Bahkan yang buat semua ini, yang akan hancur tuhan-tuhan kamu ini, yang besar ini. Maksudnya aku lah tu. Jadi dia kata fas'aluhum in kanu yantiqun. Maka kamu tanyalah berhala tu. Tanyalah, siapa yang kerja merayu kamu ni? Kalau mereka boleh bercakap lah. Okey, jadi apabila Nabi Ibrahim kata begitu, apa mereka jadi kepada mereka? Faraja'u ila anfusihim
فقالوا إنكم كنتم ظالمين. فرجعوا إلى أنفسهم, maka mereka kembali kepada anfusihim, nafsu mereka. Mereka pun kembali. Faraja'u ila faqalu innakum antum zalimun. Kamu yang zalim. Silap dalam baca. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Okey. Jadi mereka balik kepada diri mereka, mereka berkata apa? Kamu yang zalim. Kamu yang zalim. Manusia kadang-kadang balik pada diri. Di sini digunakan perkataan nafsu, diri. Nafsu. Okey, ayat lain. وَجَهَلُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. وَجَهَلُوا بِهَا, Fir'aun dan kaum-kaumnya. وَجَهَلُوا بِهَا, mereka mengingkarinya. Mereka mengingkarinya. Apa yang dibawa oleh Musa. Mereka tengok mukjizat Nabi Musa, tongkat, lempar arisir, lempar tali, lempar tongkat jadi ular. Nabi Musa lontar tongkatnya jadi ular, sekali telan habis. Depan mata mereka boleh melihat mukjizat Nabi Musa AS. Mereka yakin, tapi buat tak percaya. Wajahalu biha, mereka menentangnya. Wastaiqanatha anfusuhum, sedangkan nafsu mereka meyakini. Zulman wa 'uluwa, disifatkan mereka zalim dan mereka angkuh. Fanzur kaifa kana 'aqibatul mufsidin, maka lihatlah akibat orang yang melakukan kerosakan. Kalau saya baca ayat saya fikir, Fir'aun depan mata dia sendiri, dia boleh tengok Nabi Musa pukul tongkat di laut terbelah. Depan mata dia sendiri nampak mukjizat Nabi Musa. Dia boleh sanggup pergi celapak masuk lagi dalam laut. Nampak depan dia mukjizat depan mata. Akhirnya ditenggelamkan. Depan mata dia sendiri tengok mukjizat Nabi Musa. Sebenarnya macam mana pun manusia berpura-pura, dia tak boleh tipu suara diri dia. Dia tak boleh tipu. Sebab Allah sebut, kita mirip, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Mereka balik kepada diri mereka, mereka berkata apa? Mereka balik ke nafsu mereka, kamu yang zalim. Bukan Ibrahim, dia betul. Dia betul. Kamu yang zalim, dia yang betul. Kalau kamu fikir betul, sebab Nabi Ibrahim cakap apa? Fas'aluhum in kanu yantiqun. Tanyalah mereka kalau mereka boleh bercakap. Kamu sembah mereka kan? Kamu sembah mereka. Tanya mereka siapa yang meroyak kamu, wahai Tuhan kami. Jadi faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Maka mereka kata, kita sangat zalim. Ini suara di diri mereka, suara yang tak boleh ditipu. Sama tadi. Wajahalu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa. Mereka mengingkarinya, sedangkan jiwa mereka meyakini. Inilah bodohnya manusia. Memanglah yang dia datang. Sebab apa? Dia yakin benda tu, tapi dia tetap nak menipu diri dia sendiri. Perasaan balik pada diri ini, ya betul pun sebenarnya kan. Betul ke? Kalau tengok fikir betul memang betul. Kalau dia banyak begitu, ataupun dia sesama sendiri betul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 40 tahun dia hidup bersama dengan kaum dia, kaum Quraisy. Mereka tidak pernah walaupun sekali pun mendapati dia berdusta. Walaupun sekali, tak pernah dia berdusta daripada dia dilahirkan sampai dia umur 40 tahun. Tak pernah berdusta.
Mereka kenalinya sebagai seorang yang benar. Mereka kenali sebagai seorang benar. Tapi kenapa mereka menentang? Mengapa mereka menentang? Sebab sistem yang ada, bukan mereka menentang pribadi dia. Apa dia sebut? Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusia, sebutlah la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Kamu akan berjaya. Okey. Ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah. Tapi apa mereka jawab? Apa Rasulullah sebut la ilaha illallah, mereka faham maknanya. Mereka faham maknanya. La ilaha illallah menolak sebarang pengabdian kepada selain daripada Allah. Allah sebenarnya kata orang Arab jahiliyah mereka tak percaya Allah. Sebab tu Abdullah bin Ubay, mereka tak nama hamba Allah. Daripada zaman jahiliyah lagi sudah terkenal nama Abdullah. Nama Abdullah apa lagi? Contohnya Abdullah bin Ubay, ketua munafik. Daripada jahiliyah lagi nama Abdullah. Ada nama Abdullah, ada nama Abdul Uzza, hamba kepada berhala Uzza. Banyak. Apa Rasul sebut begitu? Mereka kata, "Idzan yuqatilukal Arab wal Ajam." Sedap. Idzan yuqatilukal Arab wal Ajam. Kalau begitu, kau sebut la ilaha illallah, mereka jawab apa? Mereka faham tak kata dia? Yuqatilukal Arab wal Ajam. Kalau begitu, orang Arab bukan Arab semuanya akan perang itu. Sebab apa yang dia sebut la ilaha illallah hanya sistem daripada langit yang diterima. Hanya cara kehidupan langit yang diterima. Hanya nilai daripada langit yang diterima. Menolak semua konsep-konsep yang dibawa oleh manusia. Konsep mereka apa? Bangsa ini paling mulia, orang Arab Quraisy ini paling mulia. Mana mereka begini berdasarkan kasta-kasta tertolak. Sebab tu mereka faham. Mereka jawab apa? Aj'al alihata ilahan wahida inna hadha la syai'un 'ujab. Adakah dia menjadikan Tuhan hanya Tuhan yang satu? Inna hadha la syai'un 'ujab. Bukan mereka tentang pribadi dia. Mereka percaya dia betul. 40 tahun hidup bersama mereka dan kena benar. Tiba-tiba mereka dustakan. Sebab Allah kata, فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. Sesungguhnya mereka tidak mendustakan engkau wahai Muhammad. Bukan mereka dustakan kau, mereka tahu kau Al-Amin. Mereka sendiri bagi gelaran engkau Al-Amin, yang benar. Sebab mereka melihat engkau tidak pernah berdusta. Tapi walakinna adh-dhalimina biayati Allahi yajhadun. Tetapi yang mereka dustakan, dia mereka tentang tu ayat-ayat Allah. Nak suruh mereka balik kepada nilai-nilai daripada langit, menolak nilai-nilai kehidupan yang mereka cipta sendiri. Itu mereka tak boleh terima. Itu yang mereka tak boleh terima. Jadi secara pribadinya mereka terima. Tapi nilai yang Rasulullah bawa mereka tak terima. Sebab terus jelas. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. Mereka tak mendustakan engkau. Bukan mereka mendustakan engkau. Sebab engkau Al-Amin, orang yang jujur. 40 tahun tak pernah sekali bukan berdusta dengan mereka. Mungkin janji tak pernah, berdusta tak pernah. Orang yang paling terpuji, tiba-tiba dalam 40 tahun berdusta. Sebab tu mereka. Jadi yang mereka tentang nilai yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Jadi gitu, manusia begitu. Sebab ada kepentingannya. Macam tadi cerita Nabi Ibrahim. Sebab mereka balik pada diri mereka yang mereka tak mampu menipu. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumul zalimun. Kamu yang betul Ibrahim. Yang kamu sembah ni salah.
Bercakap pun tak boleh, dikeroyok pun hancur. Kamu semua apa? Jadi ثم نكسوا على رؤوسهم فقالوا لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ثم نكسوا على رؤوسهم. Tetapi sayangnya manusia ini, kurang ajarnya manusia ini, biadabnya manusia ini, bodohnya manusia ini, ولقد أردنا الأمانة السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن وحمل الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Semua manusia ini zalim, bodoh. Allah sebut sifat kebanyakan manusia begitu. Innahu kana zaluman jahula. Dia zalim lagi bodoh. Allah sebut. Tak silap saya ayat terakhir surah Al-Ahzab. Innahu kana zaluman jahula. Dia tahu sudah diri dia sendiri mengakui kebenaran, tapi tetap dia tak terima. Tak lama perasaan balik pada diri ini. Summa nukisu ala ru'usihim faqalu laqad alimta ma haula'i yantiqun. Buat nak hujah juga, tetap menegakkan benar bahasa. Selepas datang perasaan membenarkan Ibrahim, pura-pura dia, pura-pura kata benar. Dia suka membohongi diri dia sendiri. Mereka yakin tak benar, tapi tetap demi kepentingan orang sekeliling. Innama attakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Yang kamu semua berhala itu untuk kamu jadikan hubungan antara sama kamu. Jadi mereka tetap menolak suara hati. Mereka kata apa? Balik, menafikan bisikan suara diri mereka yang menyeru kepada kebenaran. Laqad alimta ma haula'i yantiqun. Kau pun cerita kan, kau boleh bercakap, kau bagus suruh kami tanya berhala ni. Lagilah bodoh bagi jawab begitu. Lagilah sedap Nabi beri hantar mereka. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Kalau kamu tahu berhala kamu tak boleh bercakap, dikeroyok pun hancur, kamu sendiri mengaku tak boleh bercakap. Afata'buduna min dunillah, mengapa kamu sembah selain pada Allah ma la yanfa'ukum, yang tidak memberi manfaat pada kamu dan tidak memberi mudarat. Tengok Tuhan kamu hancur, kamu sihat semua, boleh lagi nak telepon agak aku. Tuhan kamu hancur, kamu tak lemah. Tuhan kamu hancur, kamu tak lemah, kamu kuat, boleh tangkap aku lagi. Jadi mengapa kamu sembah afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum, tidak memberi manfaat pada kamu dan memberi mudarat. Bagi hujah lagi, tunjuk bodoh lagi. Jadi inilah sebut zulman wa uluwa. Dia tahu benda itu salah, tapi biarlah, ini perangai manusia. Zuluman jahula, zalim, jahil. Jahil ke zalim, bodoh. Bodoh saja tak apa, dia zalim lagi. Zalim saja tak apa, dia bodoh lagi. Dua-dua satu state, zalim, bodoh. Innahu kana zaluman jahula. Dia tahu sudah, tak ada jawab sudah. Apa dia kata? Qalu harriqu wansuru alihatakum. Ya, daripada jawab, memang kita kalah. Memang kalah pun sebab salah. Apa buat? Inilah jalan terakhir. Bakar sejalannya. Bakar sebab apa? Tak ada jalan terakhir. Inilah caranya. Qalu harriqu, bakar ada. Wansuru alihatakum, tolong Tuhan kamu. Suruh tolong Tuhan mereka. Sedangkan Tuhan yang lebih baik kita sembahkan dia tolong kita. Wansuru alihatakum, tolong Tuhan kamu. Jadi bakar. Kalau kita lawan, memang kita kalah. Sebab dia betul, kita memang salah. Tapi sebab bodoh dan zalim. Sudahlah, bodoh, zalim lagi, suruh bakar. Tapi Allah tak biarkan hamba-Nya. Allah tak akan biarkan hamba-Nya. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tidak sekali menyia-nyiakan pahala orang yang berbuat baik. Innama waliyukumullah wa rasuluh.
sesungguhnya pembela kamu, wali kamu adalah Allah dan Rasulnya. Okey, jadi itu perkataan nafsu. Tadi qalbu. Okey. Jadi apa beza nafsu dengan qalbu? Ada lagi ayat Allah SWT lagi. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Mereka berkata, kalaulah kami mendengar dan kami naqil berakal, nescaya kami bukan menjadi penghuni neraka sa'ir yang bernyala-nyala. Kalau kami di dunia kami berakal, ikut suara diri, tapi manusia itu bodoh. Dia kadang-kadang dia tidur, sudah dia takut sudah. Isyaf umur 50 sudah sembahyang macam mana lagi? Macam mana juga aku bukan takut sama lama. Dia akan datang masa itu, dia akan semua ada. Sebab ini diri kita. Sebab kita manusia, dia tak fikir itu, dia dalam kandang. Itu saya tak fikir. Kita manusia tetap akan datang detik-detik kita akan balik kepada diri kita. Kita fikir, mana juga orang ini? Anak besar sudah, aku lagi ini. Asal tak kita sembahyang. Maghrib sebab kawan bawa jalan seperti masjid, sembahyang lagi. Sampai bila menjadi begitu, dia akan datang masa. Tapi dia jumpa kawan tadi, dia lupa balik. Dia jumpa kawan ceritakan, "Oi, dok, semalam ni bodoh tak kau?" Lupa balik. Tapi datang balik. Tapi orang yang bijak, yang tak bodoh, dia jawab, panggilan diri sendiri. Dia akan jawab panggilan dia jujur dari diri. Okey? Okey lagi, marah pasal ini. Jadi, ini mana akal? Sekarang apa sampai kesimpulan? Apa beza nafsu, akal dan qalbu? Jantung tadi. Okey, sini ulama mahu buat kesimpulan. Dia kata, ini semua panca indera, mata, hidung, mulut, telinga, kulit. Ini deria luar yang menerima maklumat daripada luar. Kita tengok, dia akan bawa ke jantung kita. Jantung kita akan gegap. Dan dia akan hantar isyarat ke otak. Isyarat lima. Kalau saya kata kipas dari motor. Dia boleh kipas dari motor. Tapi ulama kita terampil, dia akan isyarat ke otak. Sebab kalau kita fikir lama kan bisa sakit kepala. Sinilah datangnya peranan akal. Contoh mudah. Ini baik. Okey. Kita seorang, bukan kita, seorang lelaki ini, tapi dia tengok perempuan tu cantik perempuan dia, terus ke mata dia, atau dia agak jatuh ke jantung dia, gegap. Tergoda sudah, batin dia, gegap kan. Dia rasa macam apa? Cantiknya, Okey. Jadi ini nafsu. Nafsu akan merantang dia. Nafsu ni mana keinginan. Innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Sesungguhnya nafsu itu mendorong ke arah keburukan. Illa ma rahima rabbi. Malaikat apa yang dirahmati oleh Allah Tuhan. Degap. Nafsu dia pun mula apa? Cantiknya, bestnya ni. Kalau buat bini aku nak. Kalau ini kan, degap. Dia mula apa lagi sudah dia? Naik bini bawa kotak. Mula korekti hidung sudah naik kotak sudah kan? Tapi sinilah peranan akal. Sebab tu akal makna yang mengikat. Kita tengok orang Arab yang pakai tali apa? Yang ikat kepala tu. Dia pakai serban. Kemudian dia akan ada tali macam rotan, letak di kepala. Itu kita panggil iqal. Asalnya tali itu orang perempuan pakai, bukan lelaki. Asalnya sejarahnya orang Badui perempuan yang pakai itu.
Tali itu digunakan untuk tarik unta tu, panjang tu, ekor panjang tu. Jadi dia takut hilang, diikat di kepala tu. Asalnya sebab dia pakai iqal, makna dia tali pengikat. Pengikat hidung unta tadi nak tarik. Jadi sebab tali itu pendek, takut hilang, mereka ikat di kepala. Tapi sekarang telah dimodify nampak cantik kan? Kita pun nak pakai itu shape besar surah tu. Rupanya orang Badui pakai itu. Tali penarik unta. Sudah. Ini bukan baik kalau pakai itu nak. Soft misi depan, tak mau belakang. Sebab apa? Shape besar ni. Tali misi ke depan. Rupanya itu pak. Tali lilit unta. Sebab tu kita pakai ini iqal. Okay, jadi akal jantung dia terima. Jantung sebab dia kena qalb. Dia apa? Berbolak balik. Nak dia naik depan. Nafas pun jadi kerbau terang. Nah, itu. Dia berbolak balik. Okey, nafsu ni keinginan maksudnya. فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Adapun golongan yang takut kepada kebesaran Tuhannya, وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, dan dia menghalang dirinya, nafsunya daripada mengikut kehendaknya. Mengikut kehendak dirinya, sebab nafsu ni ke arah kejahatan. Jadi apabila jantung terima tadi, dia hantar ke otak, nafsu pula terangsang terang. Tapi akal yang mengikat. Dia mula berfikir, bini pun di rumah tu singgah perniagaan. Contoh bukan saya ya, orang lain. Contoh, dia kata contoh. Jadi sebab tu semua akal dia fikir lagi. Dia fikir banyak. Tak boleh jadi. Kalau ikut hati ni, dia kan kalau ikut kendak nafsu ni, jahanam pun tangga aku. Sebab tu dia panggil akal. Maknanya dia mengikat, mempertimbangkan sesuatu. Jelas ya? Ini dia pak, semua tu merujuk kepada qalbun. Dia sampai ke sebab tu dia qalbun. Dia begitu. Dia berbolak balik. Kadang-kadang marah, kadang-kadang menjadi baik, kadang-kadang sayang, kadang-kadang benci. Okey, akal ni sebab apa? Dia mengikat, dia menilai sesuatu daripada terjebak kebinasaan. Sebab tu وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Kalaulah dulu kami dengar dan kami berakal, makna kami nilai, kami pegang, jaga nafsu kami dan mengikut kehendaknya, percaya kami tak akan menjadi penghuni neraka. Cukuplah tu. Cukup setakat tu untuk jawapan yang hari itu. Okey, ada soalan lain tak? Haji terganggu, kita merujuk kepada haji terganggu. Kalau boleh cerita kita malam ini. Iya. Jadi aku mau tanya, dalam keadaan sembahyang, sesuai dengan ayat man arafa nafsahu maka arafa nafsu. Man arafa nafsahu wa arafa rabbah. Jadi pada waktu itu kan kita mau takbir, matikan diri itu, apakah otak kita matikan ataupun dalam sembahyang itu hati kita? Okey, jadi soalan tu. Sekarang ni kita macam mana? Bukan kita mati. Ya, Islam tahu kita sembahyang kita. Maksudnya kita sekarang ini dia perbahasan dalam tasawuf. Okey. Kita Allahu Akbar. Ini angkat tangan ni. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Yang lain semua kerdil, lain semuanya fana. Yang besar hanya Allah. Jadi sekarang macam mana Allah sebut? Kita sebut apa? Terus wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh. Aku hadapkan wajah kepada yang mencipta langit dan bumi. Aku menghadapkan mukaku kepada yang menciptakan langit dan bumi. Mukaku, sedangkan kita menghadap ke Kaabah. Jadi apa maksud muka di sini? Maksudnya qalbu. Maksudnya qalbu. Sebab dia akan sampai Allah, lidah menyebut terus sampai hati. Dia naik ke otak. Kita akan tenggelam dalam kebesaran Allah. Inna
innamal kalamu lafil fuadi wa innama ju'ila al-lisan 'ala al-fuadi dalila. Sebab tu apa? Insya Arab. Innamal kalamu lafil fuadi wa innama ju'ila al-fuadu 'ala al-lisan dalila. Sesungguhnya bicara itu pada jantung. Wa innama ju'ila al-lisan 'ala al-fuadi dalila. Ini lidah yang sebut Allahu Akbar. Hanya tanda saja apa yang ada di jantung kita, di qalbu kita. Jadi kita Allah menggambarkan yang di sini. Jangan pula Allahu Akbar. No. Tadi siap terus nasi perempuan lah. Nasi no. Wena kari belum lagi. Mesti lagi paling parah nanti. Mulut Allah Akbar, tapi banyak kari tadi tu. Besar. Sebab dia disebut matikan diri Allah Akbar, yang lain semua fana. Yang lain semua binasa. Yang ada hanya Allah Maha Besar. Jelas tak? Jadi gitulah. Dia daripada wajah wajhil ladzi fa, iaitu qalbu. Muka tu memang menghadap ke Qiblat, tapi qalbu yang menghadap kepada Allah. Yang lain semuanya fana. Yauma la yanfa'u malun wa la banun. Hari tidak lagi memberi firman malu, harta benda dan anak pinak. Illa man ata Allah biqalbin salim. Malaikat siapa yang datang kepada Allah dengan membawa kalbu yang sempurna. Jelas ya? Okey, ada lagi soalan? Ya, ya. Ya, ya. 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 Penjelasan akhir. Satu ya. Ada nanti kita. Okey, ada nanti kita. Okey ya. Okey, pertama okey ya. Pertama dulu kan. Okey, macam mana dia kata tadi? Ini sebab disebut al-khairu min Allah wasyarru la al-khairu min Allah al-syarru min Allah haqiqatan wa la yunsabu ilayhi adaba. Keburukan itu min Allah haqiqatan, hakikatnya daripada Allah, wa la yunsabu ilayhi adaba, tetapi kita beradab, kita tak sebut keburukan itu daripada Allah. Sebab itu kita kata apa? Cuba tengok ayat. Allah mengajar kita beradab dengan dia apa? Dalam surah Fatihah sendiri. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan golongan yang engkau beri nikmat kepada mereka. Engkau beri nikmat, engkau ya Allah beri nikmat kepada mereka. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukannya jalan golongan yang dimurkai. Siapa murka? Siapa murka? Allah, tapi tak sebut Allah. Bukan kita kata bukan jalan orang yang engkau murka. Faham tak? Makna itu kita sebut Allah. Bukan kita kata ghadabta 'alaihim, engkau murka pada mereka. Tapi kita kata apa? Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan golongan yang dimurkai. Dan disebut situ Allah yang murka. Sebab marah ini benda yang kita takut. Kita tak nasabkan pada Allah. Sebenarnya hakikatnya daripada Allah. Wasyarru minallahi haqiqatan wa la yunsabu ilaihi adaba. Keburukan itu hakikatnya daripada Allah dan tidak dinisbahkan pada Allah sebagai tanda kita beradab kepada Allah. Jelas? Okey. Sebab dia kata yang buruk daripada Allah dan yang jahat itu daripada kelemahan diri sendiri. Sedangkan hakikatnya keduanya daripada Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Jadi jangan fikir banyak-banyak. Benda ni tak ada fikir. Nanti dia jadi was-was. Sebab Allah sebut jadi was-was nanti. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Jangan ditanya perbuatan Allah.
Perbuatan Allah, apa yang Allah buat jangan kamu tanya. Wa hum yus'alun, kamu ditanya sebab kamu makhluk, dia khaliq. Kamu nak tanya dia? Ikut suka dia nak buat apa pun. Fa'al lima yurid, dia buat apa dia kena lagi. Kamu tu sebab kamu makhluk. Kamu tahu hamba, dia tu ma'bud yang disembah. Okey, yang kedua tadi apa? Lupa sangat. Nak bagi khusyuk kan? Okey, pasal hati sebab tu kita kata dia semuanya dalam. Sebab tu kita kata niat ni apa? Okey, qasdu syai'in muta'alliqun bil fi'li wa mahalluha al-qalb. Niat itu kita niat kerana Allah. Qasdu syai'in melakukan kehendak melakukan sesuatu yang disertakan dengan perbuatan. Wa mahalluha al-qalb, tempatnya di jantung. Jadi macam mana sebab tu? Macam tadi. Sebab tu nak sembahyang dia banyak apa? Suruh wuduk dulu, suruh soft dulu. Makna ada apa step dia. Sampai akhirnya baru kita okey. Ya sawu sufufakum ada lagi tapi kita jangan amal. Sallu salatal muwaddi'. Solatlah solat kamu akan inilah solat terakhir. Solat selamat tinggal. Sebab begitu nak bagi rasa kebesaran Allah. Sebab tu Allah di dalam tasawuf ni makna kita mesti mengenali apa? Kebesaran Allah. Man arafa nafsahu arafa rabbah. Siapa yang mengenali kekediran dirinya, dia akan mengenali keagungan Allah. Semua ni insya-Allah kalau kita pulang kita akan belajar ilmu dalam ilmu tasawuf ada beberapa masalah. Macam mana ada cara mendapat khusyuk dalam solat. Antaranya makrifah. Paling penting makrifah. Kita sedar Allahu Akbar. Aku ni baru 3 hari saja ada di dunia. Sedangkan Allah sebelum ada alam dia telah ada. Dengan ibadat itu sedikit pun tidak menambah kekuasaannya. Aku meninggalkan ibadat sedikit pun tidak mengurangkan kekuasaannya. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada fi mulki syai'a. Wahai hambaku, law kana awwalukum, kalau orang yang terdahulu pada kamu, wa akhirakum, orang terakhir antara kamu, wa insakum, manusia kamu, wa jinnakum, jin kamu, kanu ala atqa qalbi rajulin minkum, semuanya jiwa mereka, jiwa paling mulia antara semua jiwa Rasulullah. Mada ada fi mulki syai'a, tidak sedikit pun bertambah kekuasaan aku. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi akhir minkum ma nakhfa min mulki syai'a. Wahai hamba Allah, sekiranya orang terdahulu pada kamu, orang terkemudian pada kamu, manusia kamu, jin kamu, semuanya berada di atas sederhaka, harta paling derhaka sekali. Lelaki yang antara kamu, semua jiwa Fir'aun, jiwa iblis. Ma naqasa min mulki syai'an, tidak sedikit pun berkurangkan kekuasaan. Kita sedar betapa kerdilnya. Allahumma inni fa ana faqirun fi ghina'i fa kaifa akun faqiran fi faqri. Ya Allah, aku ini hakikatnya aku fakir, biarpun secara zahirnya orang nampak aku kaya. Fakailah aku faqiran fi faqri, bagaimana aku tak fakir dalam kefakiran diriku. Allahumma inni dha'ifun fi quwwati fakaifa akun dha'ifan fi dha'fi. Ya Allah, aku ini sebenarnya lemah sangat dalam kekuatanku. Bagaimana aku tak lemah dalam sebenarnya memang aku lemah itu. Allahumma inni dhalilun fi 'izzati fakaifa akun dhalilan fi dhulli. Ya Allah, aku hina dalam mulia aku. Bagaimana aku tak mulia? Bagaimana aku tak hina dalam hinaan aku? Allahumma anta aziz. Allahumma anta aziz. Faman li hadzal dalil siwa. Ya Allah, Engkau lah yang berpihak maha mulia. Kepada siapakah si hina ini mengadu selain pada Engkau? Allahumma antal ghani. Allahumma antal yang Engkau maha kaya. Faman li hadzal faqir siwa. Kepada si fakir ini mengadu selain pada Engkau. Aku li qauli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي مزيده يا ربنا وسلطانك. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا نكون الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.